Yes. KPN! Hello, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Keri. Apa khabar anda semua di rumah? Wani harapkan anda sehat-sehat belaka. Sentiasalah jaga diri anda dengan mematuhi SOP yang ditetapkan. Bagaimana caranya? Sentiasalah pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka dan paling penting jaga penjarakan sosial satu meter. Okay? Dan paling penting, kalau tidak ada urusan penting, duduk di rumah dan jaga diri sendiri. Alright, untuk hari ini kita akan sama-sama belajar satu subjek yang amat penting dan menarik untuk mereka yang mengambil aliran sains terutamanya iaitu subjek kimia. Tapi kalau kita nak tahu apa yang akan difokuskan dalam subjek hari ini, mari kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. kan guru cemerlang kimia dan mempunyai uh, pengalaman selama 25 tahun uh, mengajar subjek ini. Mari kita bawakan ke studio bersama dengan kita Cikgu Adlin Prem lah. Hello teacher, how are you? Hello, selamat sejahtera. Wan. Selamat sejahtera. Cikgu selamat sihat ya? Ya, sihat. Ah uh, cantik Cikgu hari ini berpakaian serba ungu sama kasih. dengan tema Dr. Success hari ini. <laughs> Okey Cikgu. Ya, yeah, selamat datang ke studio Dr. Success. Saya ucapkan dan seperti biasa Cikgu um ini merupakan kali pertama kita bersua ya dan saya ingin mengajak cikgu untuk kita sama-sama ke meja istimewa di sebelah sini untuk kita membuat sanitasi tangan. Ha, jadi cikgu boleh datang ke meja yang khas disediakan ha, untuk kita pakai hand sanitizer sebagai langkah berjaga-jaga. Okey. Ini dia Cikgu Adlin, ha, guru cemerlang kimia dan sekarang ini Cikgu mungkin Cikgu boleh kongsikan kepada mereka apa topik yang akan difokuskan hari ini. Baiklah, selamat sejahtera saya ucapkan kepada semua anak-anak didik tingkatan 5 yang bakal menghadapi peperiksaan SPM 2021. Jadi hari ini kita akan belajar mata pelajaran kimia. Okey dan khususnya kita akan belajar tajuk ikatan kimia. Jadi ikatan kimia ni sebenarnya adalah tajuk tingkatan 4. So okay. ini adalah ulangkaji untuk anak-anak murid yang form 5. Ya, ikatan kimia. Jadi adakah ikatan kimia ni dia merupakan satu topik yang uh, berhubung kait dengan topik yang lain? Maksudnya perlu ke semua murid menguasai betul-betul untuk satu topik ini? Okey, sebenarnya ikatan kimia adalah tajuk uh, dikatakan asas kepada kimia. Aha. Murid perlu menguasai asas ini supaya dapat terus belajar bab-bab yang seterusnya. Ya. Okey, itu dia. Kalau kita tidak kuasai asas macam mana nak kuasai topik yang lain kan, cikgu? Ya betul. Okey, jadi cikgu dah terangkan apa yang akan difokuskan iaitu ikatan kimia. jadi sekarang ni kita seperti biasa kita nak dengarkan dulu pandangan calon SPM mengenai subjek kimia. Mari kita dengarkan. DD TV KPM. Hi, my name is Izadin from class 5 Arif. and i'm going to talk about why chemistry is important in everyday life. chemistry is important in everyday life because everything is made of chemicals. you and i are made of chemicals. so is our pet. so is our desk. So is, so is the sun. and every food is made from chemicals. many of the changes you observe in the world around you are caused by chemical reactions. examples include uh, leaves changing colors, cooking food, and getting yourself clean. knowing some chemistry can help you make day-to-day decisions that affect your life. that's all. thank you. Assalamu alaikum and salam sejahtera. Today I want to talk about an interesting subject and that is chemistry. Chemistry is an incredibly fascinating field of study because it is so fundamental to our world. Chemistry plays a role in everyone's lives and touches almost every aspect of our existence in some way. Chemistry is essential for meeting our basic needs of food, Clothing, shelter, health, energy, water, clean air, and soil. Chemical technologies enrich our quality of life in numerous ways by providing new solutions to, to problems in health, materials, and energy usage. Thus, studying chemistry is useful in preparing us for the real world. That's it from me. Thanks for watching. Alaikum and. Bye bye. As for me, chemistry subject is the best subject ever as long as your basic is strong enough. It's like combining a puzzle where you learn about chemical bond. So let's gather yourself and start to learn from now on. Inshallah something better will come along. I find chemistry very fascinating to be able to determine what causes the transformation of matter in real life. Or being able to read ingredients on food and actually understand what those chemicals mean. Or just watching things undergoing a chemical reaction and have the equation in your head and actually understand what is going on and why is it doing that. That is why I love chemistry. D -D TV KPM TV KPM Bertemu kembali bersama saya Wani Giri dalam Road to Success SPM 2021 untuk subjek hari ini iaitu kimia. Tapi sebelum kita nak mulakan, ha, Wani nak pesan lagi sekali ni. Mungkin anda di rumah yang sedang menyaksikan Road to Success, kadang-kadang kita ni kan sekarang dalam kawalan pergerakan. Jadi Wani nak cadangkan anda untuk buatlah disinfeksi sendiri di rumah. Ha, seperti iklan yang anda saksikan tadi, bolehlah anda bersihkan rumah, tombol pintu dan segala servis yang anda sentuh itu demi mencegah mencegah diri anda daripada terkena nyekuman yang tidak diingini. Okey. Jadi sekarang ini kita nak belajar kimia tapi sebelum kita belajar cikgu kita nak mempersilakan dulu anak murid cikgu dari sekolah menengah kebangsaan Datuk Abu Bakar Baginda Selangor. Jadi jom kita jemput mereka semua ke studio. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Apa khabar semua? Ah, ha, boleh ambil mic tu. Kak Wani nak dengar suara awak juga. Baik. Oh ah, semua sehat ya? Okey, jom kita nak minta anda perkenalkan nama dengan Patricia dulu. Silakan Batrisha. Uh, um, nama saya Nur Patricia binti Gerudin. Um, dari SMK Datuk Abu Bakar Baginda. Okey, Pak umur berapa Patricia? Um 17 tahun. oh, okey 17 tahun. Terima kasih seterusnya kita ada Yumi. Assalamualaikum. Saya Yumi Nazira, binti Kamal Zaman, berumur 17 tahun. Okey, Yumi lebih disesa panggil Yumi ataupun Azira? Yumni. Yumi. Yumi. Okey, seterusnya kita ada Afrina. Hai, nama saya Afrina Patricia binti Saifah Rafat. Uh, umur saya 17 tahun. Okey, terima kasih. Seterusnya kita ada Umu Salma. Hai, nama saya Umu Salma Masara binti Abdul Malik. Umur saya 17 tahun. Okey dan akhir sekali kita ada Shafika. Hai, nama saya Shafika Nafisa, kita Jamali. ni. Uh, umur saya 17 tahun. Okey, terima kasih kembali kepada Farisha. Farisha mic dah okey ke Farisha? Ha, kalau dah okey boleh perkenalkan diri anda. Hai. Nama saya Farisha. Okey, namanya Farisha Farhana. Farisha bagi kawan kita ke, umur awak 17 tahun, betul? Hello. Ah, okey. Alright, jadi kita boleh kita kita dah dengarkan suara Farisha sebentar tadi dan inilah dia enam anak murid Cikgu Adlin yang akan bersama-sama dengan kita sepanjang rancangan ini untuk mempelajari subjek kimia dan khususnya topik ikatan kimia. Jadi kalau anda sudah bersedia yang di rumah, Cikgu sudah bersedia dipersilakan Cikgu. Baiklah. Tajuk kita hari ini ikatan kimia Ikatan kimia merupakan suatu tajuk kimia tingkatan 4 KSSM. Okey. Jadi uh, dalam buku dalam sukatan tingkatan 4 ia merupakan bab 5 di mana terdapat tujuh subtopik dan daripada tujuh subtopik ini terdapat tiga tajuk baru berbanding dengan sukatan pelajaran uh, KBSM. Sekarang mm -hmm. tahun ni adalah KSSM. Jadi di sini ada tiga tajuk tambahan. Jadi kita akan lihat satu persatu ikatan-ikatan yang akan dibincangkan. Bermula dengan ikatan ion dulu. Jadi ikatan ion, bagaimana ia terbentuk itu yang kita nak lihat dulu. Baiklah pembentukan ikatan ion melibatkan pembentukan ion positif, ion negatif, Okey, Dan kedua-dua ion ini ditarik. Oleh daya tarikan elektrostatik yang kuat sebab casnya berlawanan. Jadi marilah kita lihat bagaimana suatu contoh, contoh atom natrium ini akan membentuk ion. Jadi sebelum saya teruskan, saya nak tanya uh, anak murid saya putri-putri alert ya. Jadi uh, apakah susunan di sini ditunjukkan gambar rajah susunan elektron. Saya mm -hmm. nak tanya kalau disuruh tuliskan susunan elektron macam mana kita nak tuliskan? Siapa boleh jawab? Siapa nak cuba jawab soalan pertama? Maisara. Eh, Umu. Bukan, bukan Maisara, umur. Ha. Uh, 281. 281 betul. Tepat ya. Sebab mm -hmm. dalam rajah ni, uh, natrium mempunyai tiga petala di mana petala pertama mempunyai dua elektron, petala kedua lapan elektron dan petala ketiga satu elektron. Okey, untuk mencapai susunan elektron oktet yang stabil, atom natrium ini akan menderma satu elektron valens dan setelah menderma, kita dapat natrium dengan susunan elektron 2.8 dan ia bercas positif. Mengapa ia bercas positif? Sebab natrium ni adalah atom. Dalam sesuatu atom, bilangan proton dan neutron adalah sama bilangannya. Tetapi sekarang satu elektron telah diderma. Kekurangan satu elektron akan menyebabkannya terlebih proton dan bercas positif. Mm -hmm. Jadi kita lihat satu lagi contoh. Itu adalah pembentukan ion positif. Sekarang kita lihat pembentukan ion negatif pula. Jadi contoh yang saya pilih adalah atom oksigen dengan susunan elektron 2.6. Baiklah petala pertamanya dua elektron, petala keduanya enam elektron. Jadi atom, dia nak capai susunan elektron oktet. Maksudnya kalau petala kedua dan petala ketiga, maksimum boleh ada lapan elektron. Jadi apabila dia mempunyai maksimum lapan untuk petala terluar, itu dikatakan petala penuh berisi elektron dan ia dikatakan telah mencapai susunan elektron oktet yang stabil. ...kecuali untuk atom hidrogen. Hidrogen mempunyai satu elektron. Jadi satu petala sahaja apabila satu elektron diterima... ...untuk petala pertama sahaja kita katakan susunan duplet yang stabil. Mm -hmm. Jadi sekarang oksigen telah mencapai susunan oktet yang stabil... ...dengan menerima dua elektron. Di sini kekurangan dua elektron. Dan oleh kerana dia terlebih dua elektron casnya adalah 2 negatif. Oh. Jadi susunan 2.8 dan ini adalah ion oksida. Ion hmm. oksida kalau atom gelarannya oksigen tapi kalau ion oksida. Ion oksida. Yeah. Okey. Jadi Kerasa. sekarang kita lah lihat bagaimana ion natrium terbentuk, bagaimana ion oksida terbentuk. Jadi apakah formula kimianya? Adakah ini lengkap? Saya nak tanya anak-anak murid saya siapa nak jawab. Boleh saya siapa panggil nama? Siapa nak cuba? Adakah ini lengkap untuk ha. menulis formula kimia? Afrina? Apa formula kimia natrium oksida? Ah, Jadi apa formula kimianya? Eh uh, Na2 eh Na2O. Kenapa Na2O? sebab charge oksigen bermula dengan charge ion oksida adalah dua negatif. Betul, tepat ya. Eh? Mm -hmm. Sebenarnya charge-nya belum sifar. Okey. Uh, di sini charge-nya satu positif dan di sini dua negatif. negatif. Jadi dia belum seimbang. Oleh yang demikian, satu kalau satu atom oksida dua negatif, dia tertarik oleh daya elektrostatik yang kuat, dia perlukan dua ion natrium sebab supaya casnya seimbang. Mm -hmm. Jadi formula kimianya Na2O. Okey, bagus Safrina. Dia masih ingat lagi cikgu formula. Ha, jadi formula ni cikgu kalau dalam peperiksaan uh, adakah mereka perlu ingat atau akan diberikan formula itu? Okey, sebenarnya formula dia kena tahu tetapi uh, dia kena faham konsepnya. Mm -hmm. Konsepnya semuanya bermula dari nombor proton. Jadi yeah. bila dia tahu nombor proton sesuatu atom dia boleh kenal pasti susunan elektron. Hmm. Dari susunan elektron, dia boleh kenal pasti valence. Oh, Dari okay. valence, dia boleh kenal pasti dia nak terima elektron ke, uh, derma elektron ke, yeah. ion yang terbentuk dan apakah formula. Maksudnya, untuk menulis formula kimia, terdapat banyak step-step asas uh -huh. yang perlu dia kuasai. Okey, maksudnya apa yang paling penting betul tak kita kena kuasai periodic table itu? Dalam uh, kimia, perlu ke kita kuasai itu cikgu? Sebenarnya uh, periodic table, jadual berkala unsur, kita tak perlu hafal, Aha. tapi kita perlu faham apakah prinsip penyusunan atom-atom unsur unsur di dalam uh, periodic table. Tu okay. je. Okey. Baik. Maksudnya pemahaman konsep. Ya. Yeah. Tak ada penghafalan. Okey, maksudnya ha. formula pun tak perlu hafal, yang penting kena faham. Ya. Yeah. Okay. Tapi Baik, biasanya cikgu. bila dia dah biasa bila murid dah biasa dengan soalan-soalan ni, dia dah biasa dia akan tahu a uh, nature yeah. many positif. Dia memang Betul. automatically dia akan tahulah. Okey, baik. Mari cikgu kita teruskan. Baiklah. Seterusnya kita lihat uh, ikatan yang kedua iaitu ikatan kovalen. Tadi ikatan ion. Sekarang ikatan kovalen. Siapa boleh jawab apa beza utama antara pembentukan ikatan ion dengan ikatan kovalen? Okey, Patricia nak cuba. Um kalau ikatan ion dia antara logam dengan bukan logam tapi kalau ikatan kovalen yang antara bukan logam dengan bukan logam bagus betul itu adalah mm -hmm. satu perbezaan selain dari itu boleh tak tambah uh, murid lain uh, dari segi elektronnya uh -huh. dari segi pencapaian uh, susunan oktet stabil apa beza ikatan ion dengan ikatan kovalen dari segi elektronnya ya dari segi elektron okey siapa so, nak cuba uh, Syafiqah nak cuba Uh, kalau ikatan ion, ia terbentuk melalui uh, pemindahan elektron. Kalau ikatan covalent, terbentuk apabila atom bukan logam berpaksa elektron. Okey. Mm -hmm. Jadi perkataan di situ digunakan istilah pemindahan elektron betul. Di mana atom logam menderma elektron dan atom bukan logam menerima elektron. Mm -hmm. Jadi itulah maksud dia pemindahan. Tetapi yang ini ikatan kovalen melibatkan... ...kongsi elektron. Dia berkongsi. Kongsi. Jadi kita lihat dulu. Okay, ikatan kovalen ada tiga jenis iaitu ikatan kovalen tunggal... ...ikatan kovalen ganda dua dan ikatan kovalen ganda tiga. Di mana kalau ikatan tunggal, sepasang elektron dikongsi. Ikatan ganda dua, dua pasang elektron dikongsi. Dan ikatan ganda tiga, tiga pasang elektron dikongsi... Maksud berkongsi ialah setiap atom akan menyumbangkan satu elektron dan dia berkongsi. Mm -hmm. Maksudnya dia lebih kurang macam give and take. Setiap so, atom tu ada menyumbang lah untuk perkongsian tersebut. Jadi kita lihat beberapa contoh. Okey. Mula-mula kita lihat ikatan kovalen tunggal. contoh yang diberi adalah molekul hidrogen klorida di mana hidrogen dia ada satu elektron je jadi susunan elektronnya satu dan klorin dua, lapan, Tujuh. Jadi seperti mana yang saya kata tadi, basicnya nombor proton tak perlu dihafal biasanya akan diberi dalam soalan. Mm -hmm. Jadi murid perlu tahu menulis susunan elektron untuk mengenal pasti jenis ikatannya. Jadi dalam kes ni, klorin mempunyai tujuh elektron valence. Mm -hmm. Valence ialah elektron di petala terluar. Adakah ia oktet? Tidak. Oktet maksudnya lapan maksimum. Jadi apa yang dibuat dia perlukan satu elektron. Hidrogen pula dia perlukan satu elektron. Jadi dia berkongsi sepasang elektron di mana dua-dua atom ni bertindih. Petala teluannya bertindih. Jadi ini sepasang elektronlah yang kita maksudkan. Aha. Jadi boleh tak berikan contoh lain ikatan kovalen tunggal? Siapa contoh nak lain. cuba? Contoh lain. Contoh lain. Siapa belum cuba? Yum ni. Air, um, H2O. H2O, betul. H2O, ya? H2O, H2O, ya? Okey. Memang pun saya dah ada, <laughs> dan secara ya. kebetulan dia pun menjawab <laughs> H2O. Jadi, senang saya nak bincang. Jadi, oksigen perlukan, dia valancenya enam. Dia perlukan dua elektron untuk mencapai susunan elektron oktet. Maka, ia berkongsi sepasang di sini, sepasang di sini. Jadi, di sini adalah satu ikatan tunggal. Dan di sini adalah satu ikatan... Tunggal. Jadi saya nak perkenalkan juga uh, bukan perkenalkan ulang haji sedikit tentang struktur Lewis. Gambar rajah yang kita lihat di sini namanya gambar rajah susunan elektron mm -hmm. di mana ia menunjukkan uh, elektron di setiap petala. Setiap petala ditunjukkan. Tetapi dalam struktur Lewis ni hanya elektron valence ditunjukkan. Contohnya untuk O oksigen, valence-nya jadi tanda pangkah merah ni bilangannya 1 2 3 4 5 6. Jadi 6 valens sahaja ditunjukkan dan hidrogen berkongsi sepasang elektron dengan oksigen. Hidrogen pun berkongsi sepasang elektron dengan oksigen. oksigen. Jadi itulah struktur Lewis. Lewis. Kita lihat seterusnya ikatan kovalen ganda dua. Apa maksud dua pasang? Contohnya karbon di sini dia berkongsi dua pasang elektron. Dan di sini dua pasang elektron. Dan yang pentingnya setiap atom menyumbangkan elektronnya. Ya, yeah. okey. Untuk mencapai susunan kovalen uh, uh, oktet yang stabil. Mm -hmm. Jadi, boleh tak berikan satu lagi contoh selain karbon dioksida? Apa lagi yang mempunyai ikatan ganda dua? Siapa Saya nak cuba? bagi nama ke? Okey, Farisha. Okey. Farisha beri contoh molekul dengan ikatan ganda dua. Okey, silakan Farisha. Oh, fari, Far... Mungkin mic-nya. Okey, nampaknya Farisha ada masalah teknikal di situ. Tidak mengapa, cikgu. Kita akan tanya lagi apa jawapannya selepas ini. Selepas kita berehat seketika dan anda di rumah jangan ke mana-mana. Kembali dalam Ratu Sukses SPM 2021. Didik TV. KPM. Didek TV KPM. Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri, dan masih lagi bersama dengan Cikgu Eklin Premla dan enam anak murid dari SMK Datuk Abu Bakar Banginda Selangor untuk subjek kimia hari ini, topik ikatan kimia. Okey, jadi cikgu tadi cikgu tanyakan soalan contoh selain molekul karbon dioksida, betul? Betul. Okey, kita nak tanya anak murid ni siapa boleh bagi contoh yang uh, lagi satu contoh berbeza daripada yang diberikan di dalam skrin itu. Mungkin Patricia boleh cuba? Um, oksigen. Oksigen, oksigen. tepat jawapannya. Oksigen. Okay. Oksigen, sebab valence enam memang ikatan ganda dua. Mm -hmm. Jadi uh, kita boleh beralih kepada ikatan kovalen ganda tiga, di mana contohnya molekul nitrogen yang mempunyai valence lima. Jadi dia perlukan tiga elektron dan setiap atom menyumbangkan tiga elektron. Jadi tiga pasang elektron dikongsikan. Mm -hmm. Korang. Okay, okay. Jadi kita okay. boleh uh, beralih kepada soalan contoh. Okay. Kita dah ada basic, kita dah ulang kaji. Sekarang kita tak? lihat contoh. Okay, soalan yang pertama. Memang tak? Unsur X, unsur Y dan unsur Z diberikan di dalam jadual. Jadi uh, biarlah kita baca soalan terlebih dahulu. Diberikan susunan elektron bagi unsur X, Y dan Z. Soalan pertama, unsur yang membentuk ikatan ion. Soalan kedua, unsur yang membentuk ikatan kovalen. Jadi maklumat yang diberikan susunan elektron X 2.4. Y 281 dan Z 287. Jadi, uh, untuk soalan satu, ikatan ion. Siapa boleh jawab? Oh, Okey, siapa nak cuba jawab yang pertama ini? Okey, Ummu, silakan. Um unsur yang membentuk ikatan ion ialah Y dan Z. Okey. Cuba y kita lihat Z. jawapan. Oh, oh Y okay, dan betul. Z. Okey, untuk ikatan kovalen? Uh, murid lain pula. Okey, Shafika. Siapa belum jawab, Shafika? Okey, apa jawapan berdua no. ni, Shafika? Uh, jawapan dia X dan Z. Okey, betul X dan Z. Sebab kita ulang kaji sikit Kalau ikatan ion ialah antara logam dan bukan logam. logam. Manakala ikatan kovalen adalah ikatan antara bukan logam dan bukan, bukan logam. logam. Jadi untuk itu kita perlu kaji jadual uh, berkala. Mm -hmm. Di mana atom-atom uh, yang mempunyai valence 1, 2 dan 3 biasanya adalah logam. Mm -hmm. Dan ia boleh dijumpai kalau valence 1, kumpulan 1. Valence 2, kumpulan 2. Dan valence 3 adalah kumpulan 13. Mm -hmm. Okey? Dan... Uh, untuk yang bukan logam valence 4 5 6 7 8 tetapi unsur kumpulan 18 tidak bertindak balas secara kimia ia dikatakan lengai uh -huh. kerana semuanya mempunyai petala penuh berisi elektron okay. jadi helium sudah mencapai susunan elektron duplet dan yang lainnya susunan oktek. baiklah kita beralih kepada soalan yang seterusnya, soalan dua. Uh -huh. Unsur J terletak pada kumpulan 16, manakala unsur Z terletak pada kumpulan 2. Nyatakan formula kimia bagi sebatian yang terbentuk antara J dan Z apabila bertindak balas secara kimia. Jadi pilihan jawapan diberi Z2J, B, ZJ, C, JZ dan DZJ2. Okey. Sa, nak tanya Afrina? Apa jawapan dia Afrina? Jawapan dia B cikgu. B. Betul Muktaman. J. Betul ke? Cuba kita lihat memang betul okay, ZJ. Okey. Penjelasannya unsur J ...adalah kumpulan 16 maksudnya valence 6 menerima 2 elektron mm -hmm. jadi cas 2 negatif manakala Z kumpulan 2 valence nya 2 menderma 2 elektron dan masing-masing mempunyai cas 2 negatif 2 positif jadi mm -hmm. nisbah 1 kepada 1 dapat memberikan cas sifar mm -hmm. tetapi saya nak tanya kenapa bukan C sebab C pun menunjukkan nisbah 1 kepada 1 Ya. Kenapa bukan you C? Ni. Kenapa bukan C? Sebab biasanya kita tulis ion positif dulu baru negatif. Betul. Biasanya Aha. ion positif itu adalah peraturannya. Ion positif ditulis terlebih dahulu. Uh -huh. Sebelah kiri dan diikuti oleh ion negatif. Ya, betul. Jadi kita beralih kepada soalan tiga. Okay. Rajah menunjukkan beberapa unsur... Pada jadual berkala unsur, iaitu J, P, Q, W, V dan Z, ia bukan nama sebenar unsur. Pasangan unsur yang manakah boleh membentuk sebatian ion? Jadi murid kena kaji dulu jadual berkala ni, kedudukan dia dan jawab. Di sini saya tak sediakan ABCD, maksudnya murid boleh pilih lebih dari satu pilihan. Mm -hmm. Okey, okay. siapa nak cuba jawab soalan tiga? Okey, mungkin kita boleh tanya a uh, Umur Umu. Umu cuba Umu. Ya yes, saya. Uh, jawapan dia satu dengan empat. Satu dengan empat. JQ, kita semak jawapan dulu. Okey, betul. Okey. Okey, mengapa uh, uh, J dengan Q? J, kumpulan tiga belas. Maksudnya, valence tiga. Ion positif terbentuk, positif tiga dan q adalah bukan logam iaitu valence hmm. 6. Okey? Dan zq pun sama. Z adalah logam. Ya. Dan q bukan logam. Okey. Jadi, oh, okay. boleh tak ada tak pasangan lain yang mungkin tak tersenarai di sini? Nak tambah apa-apa tak? Mhm. Okey, Shafika nak cuba. Uh, jawapan dia uh, V dengan Q. V dengan Q. Baiklah V logam dan q bukan logam. Mm -hmm. Balance 2 membentuk cas 2 positif dan q 2 negatif. Ya. Yeah. Okey betul. Okey bagus semua boleh jawab faham mereka sebenarnya. <laughs> sebenarnya asasnya sangat senang. Yeah. Dia kena faham penceritaannya, proses flow dia. Betul. Okey seronya cikgu. Soalan empat. Yang manakah di antara berikut adalah gambar rajah susunan elektron bagi natrium klorida? Biasanya Soalan akan memberikan maklumat ni jadi kita tak perlu hafal. Uh -huh. Natrium 11 dan klorin 17. Jadi a b c tiga gambar rajah diberikan yang mana mewakili natrium klorida. Mhm. Uh -huh. Okey siapa nak cuba? Ini tadi awal-awal apa slide ni dah tunjukkan, kan Cikgu yeah. kalau mereka ingat okey mereka hebatlah Cikgu. Yeah, okey siapa nak jawab soalan yang ini? Ha. Patricia, ke okay, silakan. Um, jawapan dia C. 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 Betul ke? Cuba kita lihat jawapan. Betul, Betul C. okay. kalau kita lihat jawapan A, A menunjukkan uh, sepasang elektron, dua pasang elektron dikongsi. Uh -huh. Sepasang elektron, maaf ya, sepasang elektron dikongsi. Jadi ini merupakan logam dan bukan logam macam mana kita tahu daripada susunan elektron. Mm -hmm. Jadi ia tidak boleh berkongsi dia akan membentuk ion. Tapi kenapa bukan B? Sebab natrium ditunjukkan cas negatif. Dia sepatutnya cas mm -hmm. positif. Jadi ini adalah yang paling tepat. Bezanya cas di situ. Yeah. Pernah tak ada uh, pelajar cikgu yang careless mistik, tersalah? Ya, yeah, kadang-kadang murid bila dia membuat exam, dia dalam keadaan yang stres. Mm -hmm. Kadang-kadang dia terlepas pandang. Dia nampak B, dia terus jawab. Dia tak tengok C. Yeah. Dia excited bila tengok susunan elektronnya betul. Ya, yeah, kadang-kadang negatif pun dia nampak positif, uh -huh. dah bertukar salah yeah, daripada cikgu. Okey, jom kita teruskan. Uh, soalan seterusnya, cikgu. Ada soalan lagi? Ya. Yeah. Okey, mari kita. Okay. Soalan lima. Pilih pernyataan yang tidak benar mengenai satu molekul karbon dioksida. Nombor proton, karbon ialah 6, oksigen 8. A. Atom karbon mempunyai valence 4. B. Susunan elektron oktet yang stabil dicapai dalam pembentukan molekul. C. Atom oksigen menerima dua elektron semasa pembentukan ikatan kimia. D. Ikatan kovalen ganda dua terbentuk melalui perkongsian elektron antara atom satu karbon, satu atom karbon dan dua atom oksigen. Mm -hmm. Jadi, jawapan siapa nak bagi pernyataan yang tidak benar? Okey, Farisha nak cuba. Silakan Farisha. Jawapan dia C. C. Mhm. Mm Okey, jawapan Betul. memang C sebab Uh, murid kena berhati-hati bila menjawab soalan macam ni. Bila dia tidak benar, kadang-kadang murid automatically uh, kita akan pilih yang benar. Mm -hmm. Sebab bila dia baca yang pertama benar, uh, dia terus jawab A. Tak boleh. Yeah. Dia kena highlight, gunakan pensel yang ada atau pen gariskan tidak benar. Lepas tu cek satu per satu A. A valensnya empat. Kalau kita lihat susunan elektron karbon ialah dua empat. Mm -hmm. Jadi betul. Yang kedua, susunan elektron oktet yang stabil dicapai, betul, itulah prinsip asas yang kita belajar. Mm -hmm. Dan untuk di ikatan kovalen ganda dua terbentuk melalui perkongsian elektron, ya. Satu atom karbon, satu atom dua atom oksigen. Jadi C salah sebab menderma elektron. Oksigen di sini berkongsi sebab calon kena tahu karbon dioksida tu kovalen. Okey jadi jawapan C kalau betul jawabannya sepatutnya menjadi ia berkongsi. Berkongsi. Aha. Okey. Bagus Farisha. akhirnya oh Farisha dapat juga menjawab soalan hari ini. setelah dia mempunyai masalah teknikal namun dia bangkit menjawab soalan dengan betul. Okey cikgu mari kita teruskan. Jadi kita boleh beralih kepada pembentukan ikatan hidrogen pula. Mm -hmm. Okey. Ikatan hidrogen Okey ikatan hidrogen adalah sebenarnya daya tarikan antara Atom hidrogen ni syarat pertama atom hidrogen dan yang berikatan dengan atom tinggi keelektronegatifan yang uh, atom tinggi keelektronegatifan contohnya oksigen fluorin nitrogen jadi sebenarnya uh, di sini saya tunjukkan satu contoh molekul air iaitu H2O di sini ada satu molekul lain H2O jadi ikatan hidrogen ni adalah antara dua molekul Okey, dalam molekul ni adalah ikatan kovalen. Mm -hmm. Yang kita belajar tadi sebab di sini ada perkongsian elektron kan. Betul. Jadi, kita kena ingat bahawa ikatan hidrogen adalah antara molekul mm -hmm. dan ada syarat. Atom hidrogen yang berikatan dia kena berikat dengan yang tinggi ke elektronegatifan dan uh, ikatannya adalah antara atom hidrogen dengan yang tinggi ke elektronegatifan. Dua syarat di situ. Mm -hmm. Okey. Jadi sebenarnya ikatan hidrogen ni menyebabkan beberapa fenomena dalam keadaan kehidupan harian kita. contohnya, boleh tak sesiapa beri contoh? Sebelum saya berikan contoh, why not ask. Boleh. Kan? Cikgu, jom kita tanya. Aa, kita tanya yumi. Um bila kita basahkan rambut kita. Bila basahkan rambut? So jadi apa? Um um atom, atom hidrogen dekat bila basahkan you you nampak apa rambut tu melekat Ah, melekat okey okay. mm -hmm. jadi uh, betul ya sebenarnya yeah. kalau rambut uh, itu adalah ke kehidupan harian kita kalau rambut kita kering dan kembang uh -huh. bila dibasahkan apa yang jadi rambut tu macam melekat kan betul. kerana uh, itu adalah molekul hidrogen uh, molekul air kan yeah. so di situ ada ikatan hidrogen yang menyebabkan dia melekat, melekat. Okey, bagus Imi. Selain dari itu ada contoh lain tak? Ah, siapa nak cuba? Mungkin kegunaan oh. sebenarnya dia adalah satu kegunaan apabila kita buat aktiviti harian. Okey, Patricia, apa yang Patricia nampak contoh lain? Am um, contohnya waktu apa nama kita nak kita kan baca surat khabar macam plastik dekat pasar raya kan macam melekat kan? Mhm. Uh -huh. So, macam kita basahkan tangan. <laughs> ha dia buat contoh sekali tu. Dengan contoh action. Okey. Okey, betul ya apabila betul. plastik melekat, apabila jari dilembapkan, plastik uh -huh. tu dapat di uh, asingkan. Ya. Yeah. ataupun menyelak kertas yang melekat. Ya. Yeah, Okey, hmm. pastikan sedikit saja ya. Jangan awak banyak Nanti basah, kertas basah. <laughs> Okey, bagus. Okay. Bagus Rashidah. Okey, saya teruskan. Sekarang kita pergi kepada pembentukan ikatan detif Okey. Apa itu ikatan datif? Ia adalah sebenarnya sejenis ikatan kovalen. Kita kata ia adalah ikatan sejenis ikatan kovalen, tapi kenapa tak kait dengan kovalen tadi? Apa bezanya? Mesti ada perbezaan. Sebab uh -huh. tu namanya pun lain. Lain. Jadi marilah kita lihat. Okey. Kalau uh, dalam ikatan kovalen tadi, Setiap atom menyumbangkan elektron untuk dikongsi, uh -huh. tapi dalam ikatan datif, pasangan elektron yang dikongsi adalah daripada satu atom sahaja. Uh -huh. Maksudnya bukan setiap atom kongsi. Yeah. Okey, dua daripada kalau dua, dua daripada atom yang sama. Okay. Jadi contoh di sini saya gunakan struktur Lewis yang kita dah ulang kaji tadi. Jadi ini adalah sebenarnya struktur Lewis molekul air. Kalau kita lihat dia mempunyai satu ele dua elektron dua pasang elektron yang tidak terlibat dalam ikatan kovalen. Jadi apa yang berlaku? Ion hidrogen ni berkongsi dua elektron dengan molekul air di mana kedua-dua elektron datangnya daripada oksigen. Hidrogen tidak menyumbangkan. Ya. Dan oleh kerana ia adalah H positif, maka dia mempunyai cas positif. Yeah. Ini adalah pembentukan ion hidroksonium H3O positif mm -hmm. yang terlibat dengan bab asid. Jadi, ini adalah pengetahuan asas yang berkait dengan bab asid. Okey, cikgu. Jadi, inilah ada perbezaan dengan ikatan kovalen yang awal tadi. Yeah. Ha, jadi, sebelum kita melanjutkan pembelajaran kita hari ini, apa kata kita berehat seketika dan jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam Rektu Sukses SPM 2021. Sidik TV KPM Sidik TV KPM Bertemu kembali dalam Road to Success SVM 2021 bersama dengan saya, Waini Keri dan kita masih lagi bersama dengan Cikgu Azlin Premla dan enam anak murid dari SMK Dato Abu Bakar Baginda Selangor untuk subjek kimia, topik ikatan kimia hari ini. Jadi Cikgu, kita nak teruskan pembelajaran kita dan kita ada lagi beberapa soalan nak ditanyakan kepada anak murid Cikgu hari ini. Jadi jom kita teruskan dengan pembelajaran kita. Okey, sebelum kita beralih kepada soalan, kita lihat Pembentukan ikatan logam ini adalah yang terakhir sekali uh -huh. okey dalam bab ikatan kimia. Jadi ikatan logam adalah sebenarnya daya tarikan di antara ion logam bercas positif dan dengan lautan elektron. Maksudnya elektron valensnya dinyah setempatkan. Istilah penyah setempatan maksudnya elektronnya bergerak bebas Antara ion-ion positif logam. Uh -huh. Jadi ini adalah sejenis daya elektrostatik lah yang menyebabkan yeah. memberikan sifat-sifat tertentu kepada logam. Okey. Contohnya kekonduksian elektrik. Jadi sekarang kita beralih kepada soalan contoh berdasarkan uh, semua yang kita telah pelajari. Uh -huh. Jadi soalan enam, pilih pernyataan yang benar mengenai ikatan hidrogen. Ikatan hidrogen adalah sejenis ikatan kovalen. B, daya tarikan antara ion hidrogen dan ion klorida. C, daya tarikan antara atom hidrogen dan atom yang tinggi ke elektronegatifan seperti fluorin daripada molekul lain. D, melibatkan pendermaan elektron oleh atom hidrogen untuk membentuk ion hidrogen dalam asid. Okay, siapa hmm. nak cuba jawab ni? Siapa nak cuba soalan enam? Syafiqah, silakan jawapan dia C. C. C, mari kita lihat apa jawapannya. Okey, tepat jawapannya sebab uh -huh. ayatnya memang lengkap ya. Jadi kalau kita lihat kenapa bukan A sebab dia kata ia adalah sejenis ikatan kovalen. Kalau datif sejenis ikatan kovalen bukan hidrogen ya. Uh -huh. Dan B dikata ion hidrogen dan ion hidrogen dalam asid. Okey. C jawapannya dan D, melibatkan pendermaan elektron. Jadi di sini ikatan hidrogen ni antara molekul kan? Ya. Yeah. Itulah kesilapannya. Okey, bagus Syafika. Seterusnya, soalan tujuh. Labelkan jenis ikatan bagi setiap fenomena berikut. A, logam adalah konduktor elektrik yang baik. Jadi di sini calon kena jawablah apa ikatannya ya bagi setiap mm -hmm. satu. B, rambut yang di Okey, kita lihat satu persatu. A Logam adalah konduktor elektrik yang baik. Ikatan apa yang menyebabkannya? Okey, Farisya cuba. Untuk A. Ikatan logam. Ikatan logam. Okey, betul. Punya setempatan elektron. B. Rambut yang dibasahkan dengan air melekat sesama sendiri. Ha, ini tadi kita dah, dah bincangkan. Bincang. Ha. <laughs> Batrisya. Cuba jawab Batrisya. Uh, ikatan hidrogen tepat okay, ikatan betul. hidrogen C etanol C2H5OH larut dalam air walaupun ia adalah sebatian kovalen. Okey kita tanya Yumi. Um, ikatan hidrogen. Ikatan hidrogen. Hidrogen. Uh -huh. Okey sebab kalau sebatian kovalen dia sepatutnya larut dalam pelarut organik dan tidak larut dalam air tapi ini sifat istimewanya. D Molekul amonia NH3 membentuk ion ammonium yang berformula NH4 positif. Okey, apa jawapannya umu? Ikatan datif. Ikatan datif. datif. Okey, disebabkan nitrogen mempunyai pasangan elektron yang disumbangkan kepada ion hidrogen. Macam yang kita bincang tadi, ya. Okey. Bagus, semua dapat jawab dengan betul. Okey, okay. seterusnya. Soalan 8, pernyataan yang manakah antara berikut menerangkan ikatan logam paling tepat? A. Elektron valence atom-atom logam dikongsi antara satu sama lain menyebabkan nyah setempatan elektron. B. Daya tarikan antara ion positif dan ion negatif. C. Daya van der Waals yang lemah antara atom-atom logam. Dan D. ...daya elektrostatik yang kuat antara ion positif logam dan lautan elektron. Siapa nak cuba soalan lapan? Kita tanya um, Syafiqah. Uh, jawapan dia D. D. Okey, betul. Okey, tepat. Ya? Sebab uh, A bukan jawapan sebab dia kata elektron valens dikongsi... Ikatan logam uh, tidak melibatkan perkongsian elektron ya. Uh -huh. B. Ion positif dan ion negatif. Memang tak tak ada wujudnya ion negatif dan C. Daya van der Waals yang lemah antara atom logam tidak tepat. Uh -huh. Daya van der Waals untuk antara molekul kovalen. Okey. Jawapannya adalah D. Seterusnya nyatakan sifat-sifat fizik sebatian yang terbentuk antara unsur J dan Q. ...berbanding dengan sebatian yang terbentuk antara unsur Q dan M. Diberi nombor proton J sama 6, Q sama 17, M sama 12. Jadi A jenis sebatian untuk J dan Q dan Q dan M. Di sini markahnya adalah enam markah. Uh -huh. Jadi calon sepatutnya kena alert tentang peruntukan markahnya. Ini adalah contoh item respons terhad di mana dia boleh... Uh, menjawab pada kertas kajang uh -huh. dan bukan straight forward, dia kena jawab untuk memenuhi enam markah ini Baik. jadi bermaksud di situ enam markah untuk berapa soalan tu cikgu? maksudnya dia kena nyatakan sifat-sifat fizik sebatian Aha. jadi sepatutnya murid merancang sendiri tapi di sini saya membimbing sikit okay. step by step, di mana langkah pertama apakah jenis sebatian JQ dan QM, siapa nak jawab? Okey, mari kita cuba. Siapa nak cuba? Kita tanya Afrina. JQ. Okey. Tak mengapa, Afrina. Kita tanya Umur dulu ha, supaya Afrina dapat jawab se uh, sekejap lagi. Umur, sila jawab, Umur. Uh, J dengan Q sebatian kovalen. Q dengan M. Ion, sebatian ion. Mm -hmm. Okey, betul. Okay. So, kita beralih kepada uh, daripada pengenalpastian apa jenis sebatian, barulah kita boleh menjawab sifat fizik. Mm -hmm. Jadi, di sini dia dah dapat dua markah. Dua markah. Okey, baik. Okey, di sini saya membimbing sedikit cara uh, menjawab untuk perbandingan sifat fizik. Mm -hmm. Okey, di sini saya telah senaraikan empat sifat fizik. Jadi untuk yang pertama, dari segi takat lebur dan takat didih, sebatian ion dan sebatian kovalen. Siapa Aha. boleh jawab? Okey, siapa nak cuba untuk soalan 10? Perbandingan. Okey, Batisha, cuba Batisha. Untuk takat lebur dengan untuk takat lebur atau takat didih, Um, dia punya sebatian ion sangat tinggi. Dapat untuk sebatian kovalen dia rendah. Okey, tepat jawapannya ya. Untuk sebatian ion sangat tinggi sebab tarikan antara ion yang berlawanan cas ya, daya elektrostatik yang kuat. Uh -huh. Manakala sebatian kovalen rendah. Jadi yang di sini kalau sepasang baru dapat markah. Barulah dikatakan sebagai perbandingan. Ya, yeah. oops sorry. Tertekan <laughs> tekan pula. Keterlarutan <laughs> okay. dalam air untuk sebatian kovalen Yumi, kejenggu okay, dah bagi jawapan dah tu <laughs> untuk ion. Ha, apa covalentnya? Untuk sebatian kovalen dia tak larut. Tidak larut, tidak larut dalam air. Okey, okay, betul. Okey Yumi, tolong jawab untuk ni sekali. Keterlarutan dalam pelarut organik pula. Mhm. Uh -huh. Um, kalau sebatian ion, tidak larut. Sebatian ion tidak larut, sebatian kovalen? Kovalennya? Hmm, um, larut. Okey. Okey, tepat jawapannya. Dan seterusnya untuk kekonduksian elektrik. Okey, bawah sekali kita tanya Afrina. Kalau um, ion, konduksi dia hanya di dalam uh, ataupun leburan. Kalau kovalen pula, dia tidak konduksi dalam semua keadaan. Mm -hmm. Okey. Okey, betul. Jadi di sini calon kena ingat mengkonduksi elektrik kalau full stop tak boleh mm -hmm. dia mesti nyatakan dalam keadaan aqueous atau leburan Lemburan. wajib sebab dia bersyarat yeah. dan untuk yang ni tidak mengkondaksi dalam sebarang keadaan. Okey, di sini saya ingin uh, highlight uh, kesilapan murid ya kadang-kadang mm -hmm. uh, sebenarnya jawapan item-item respons terhad tu boleh dijawab dalam bentuk jadual yeah. boleh diterima uh, tetapi kalau calon uh, menjawab dalam bentuk ayat dia kena pastikan semua poinnya ada. Contohnya, sebatian ion larut dalam air, manakala sebatian kovalen larut dalam pelarut organik. Mm -hmm. Kalau kita lihat, calon telah menjawab, ion larut dalam air, betul. Mm -hmm. Sebatian kovalen larut dalam pelarut organik pun betul. Tetapi markahnya tidak ada. Mm. Kenapa? Cuba kita masukkan dalam jadual perbandingan tadi. Jadi, apabila kita masukkan, poin yang pertama adalah sebatian ion larut. Mm -hmm. Manakala sebatian kovalen, larut dalam pelarut organik. Ya. Dia tidak mempunyai perbandingan. Apabila tiada perbandingan, tiada markah. Itulah kesilapan yang kerap dilakukan oleh murid. Ya, kesilapan yang amat orang kata sebenarnya kalau kita pandang ambil berat tentang itu, kita boleh dapat markah yang banyak. Ya. Dan kalau kita nampak di sini, kesilapan ini sering dilakukan lah ya, cikgu? Ya, sebab murid okay. dirasa macam dia dah jawab betul. Kenapa Aha. tak ada markah? Okey, jadi Ini itulah dia. Cikgu nak pesan, kena jawab penuh. Ha, jangan terlalu confident untuk jawab soalan kerana kita kena baca betul-betul untuk dapatkan peruntukan markah yang penuh. Jadi cikgu, nampaknya kita dah sampai ke penghujung rancangan untuk hari ini. Uh, Wani nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada cikgu Adeline Premla dan juga enam murid SMK Datuk Abu Bakar Bagida Selangor. Dan Wani doakan agar anda semua berjaya memperoleh markah yang cemerlang dan Wani harap anda peroleh pelbagai ilmu dan input yang diberikan oleh Cikgu Adlin hari ini. Terima kasih sekali lagi Cikgu Sudi bersama dengan kami di studio. Dan terima kasih kepada semua yang menonton Road to Success. Kita jumpa lagi pada besok akan datang hanya dalam Road to Success SPM 2021. Dari saya, Waini Keri. Bye-bye. Didik -bye. TV KPM Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pandemik Covid-19 yang melanda seluruh dunia telah mengubah cara hidup kita. Ia juga telah memberi kesan kepada cara pembelajaran di seluruh dunia. Ini tidak ketinggalan kepada pelajar-pelajar SPM dan STPM 2021. Harapan kami supaya anak kami dapat mengadaptasi dengan perubahan yang agak mencabar ini. Harapan kami supaya beliau boleh mendapat keputusan yang cemerlang untuk perperiksaan SPM yang akan datang. Para pelajar SPM 2021, anda adalah insan saya yang hebat. hebat. Selamat maju jaya para pelajar SPM 2021. Hai, assalamualaikum. Saya Saiful. Bapak kepada Afrina Patricia dan saya Rose, ibu kepada Afrina Patricia dari kelas 5A SMK Dato' Ampang Tonggak. And we know that during this MCO period Everyone having a difficulties to uh, obtain a successful PNP uh, between the teachers and the students. But in SMK that I'm there, I can see uh, the efforts uh, on the, uh, the efforts of the teachers and the educators to at least give a very best, their very best to the students so that the students can cope well in their studies so i hope all of these efforts will bring the successful outcome and positive outcome in the SPM results especially in chemical subjects uh, especially to my daughter Afrina and i hope that uh, the teacher was satisfied with all the results that will come out in SPM 2021 thank you